di dalam setiap apa yang tindakan ataupun keputusan yang nak dibuat oleh KPM, KPM akan sentiasa memastikan bahawa beban tugas guru itu diambil kira. Dan juga kita ke arah pendidikan abad 21. Kita memastikan bahawa data yang diterima adalah sahih dan terkini. Maksudnya telah ditapis, difilter dan disemak terlebih dahulu sebelum dimasukkan ke dalam repository. Daripada data tersebut, kita boleh merancang strategi-strategi di peringkat yang lebih tinggi dan juga di peringkat yang rendah, iaitu di peringkat sekolah pelaksana. Jadi daripada data tersebut juga kita cuba mendapatkan satu kaedah di mana guru tidak terbeban lagi dengan pengisian data, tidak terbeban lagi dengan bermacam-macam sistem yang ada. Semuanya kita ambil daripada satu data. Dashboard KPM ini untuk memaparkan semua koleksi-koleksi data yang terdapat daripada pelbagai sistem dan juga dipaparkan sebagai satu dashboard tunggal bagi pihak pengurusan tertinggi KPM membuat sebarang keputusan berdasarkan maklumat dan juga data yang tepat yang dipaparkan di dashboard tersebut. Jadi dengan kita mewujudkan satu repository data pendidikan ini, data-data dari aplikasi yang utama yang mana kita setakat ini dah pun mengekstrak data daripada 12 aplikasi yang mana bercirikan data-data murid, guru, pentaksiran dan kawan masuk ke dalam repository data pendidikan kita. Jadi data-data itu selain daripada itu kita piawaikan ikut definisi data sektor awam. Yang mana apabila pengguna, pemegang taruh atau pelanggan kita mengakses data itu, mereka akan dapat data yang sama, yang tepat dan berintegriti.